Apabila COVID-19 melanda United Kingdom, antara institusi yang paling teruk terjejas ialah Care Home atau Pusat Jagaan Warga Emas. Menurut data daripada Office for National Statistics UK, sebanyak 12,526 angka kematian dicatatkan di Care Home sekitar England dan Wales pada 2 Mac sehingga 1 Mei. Satu angka yang sangat mengejutkan semua orang. Apa antara punca dia? Ada 4. Yang pertama, isu kekurangan PPE dan juga testing kits di care home. Menurut laporan akhbar The Guardian, kerajaan menerusi Department of Health and Social Care ni buat persediaan yang agak lambat lah untuk menghadapi penularan wabak COVID-19. So, apa yang berlaku ialah sekitar bulan Januari, Februari dan Mac, bekalan PPE dan testing kit yang ada terpaksa ditumpukan kepada hospital yang merawat pesakit COVID-19 sebab tak cukup. Jadi, apa yang berlaku ialah institusi kesihatan lain seperti care home mengalami masalah kekurangan bekalan PPE yang sangat serius. So, kami yang kerja kat care home ni susah nak isolatekan resident. Kita tak tahu siapa yang dah kena COVID, siapa yang belum kena COVID. By the time seorang resident menunjukkan simptom seperti demam ataupun batuk, ketika itu hampir separuh daripada care home telah pun dijangkiti wabak COVID-19. Cuma mereka ini belum menunjukkan simptom. So itu isu yang pertama, tak cukup PPE dan tak cukup testing kit. Isu yang kedua ialah hospital terpaksa transfer ataupun discharge patient pergi ke care home. Ini berlaku atas arahan daripada kerajaan yang mana 15,000 katil hospital mesti dikosongkan menjelang 27 Mac untuk memberi ruang kepada pesakit baru untuk masuk dan dirawat ke dalam hospital. Kerajaan buat macam ni sebab dia tak nak apa yang berlaku dekat Itali, iaitu hospital nearly collapse sebab terlalu ramai pesakit. Dia tak mahu benda tu jadi dekat UK. So dia buatlah benda tu. Dan dengan harapan pesakit COVID yang ada dekat care home tu boleh dijaga dengan baik. Malangnya, apabila pesakit ni ditransfer dari hospital pergi ke care home, mereka tidak perlu ada bukti negatif tu COVID test. So, ini menyebabkan ada setengah pesakit tu masih ada virus dan mereka telah menyebabkan merebaknya COVID-19 ni ke care home. So, wujudlah kluster-kluster baru di rumah pusat jagaan warga emas di sini. Itu isu kedua. Isu yang ketiga pula ialah susah nak isolate dan juga maintain physical distancing dekat care home ni. Sebab layout building care home tu sendiri, dia menggalakkan communal activities. Ada banyak ruang terbuka, warga emas boleh duduk dan ada social interaction between them supaya mereka happy. Jadi susah untuk kita isolate dan duduk dalam bilik masing-masing dekat care home ni. Ramai juga penghuni di care home yang mempunyai masalah demensia ataupun telah nyanyuk. Dan mereka ini ada kecenderungan untuk berlegar-legar dalam rumah tersebut tanpa kawalan. Dan ini menyebabkan virus itu boleh tersebar dari bilik ke bilik dengan cepat. Faktor yang keempat ialah faktor usia. Semakin kita tua, badan kita ni akan kurang menghasilkan sejenis sel darah putih yang dinamakan sebagai T cell. Dan benda ni menyebabkan daya imuniti semakin lemah lah. Mungkin kerana ramai warga emas ni ada penyakit kronik seperti diabetes. Dan diabetes ni boleh menyebabkan daya imuniti pun drop. Di samping itu, sesetengah ubat yang diambil untuk sesetengah penyakit seperti steroid contohnya, benda tu antara side effect dia boleh menyebabkan daya imuniti pun lemah. So itu antara empat punca utama lah kenapa care home dekat UK ni terjejas sangat-sangat teruk. Semoga perkara yang berlaku di care home dekat sini tidak berlakulah di pusat jagaan warga emas di Malaysia.